Kawalan keselamatan di kawasan sempadan Malaysia, Thailand sama ada di laluan darat atau di kawasan perairan negara dipertingkatkan. Ia untuk mencegah aktiviti penyeludupan terutama ketika Ramadan dan menjelang Hari Raya Aidilfitri. Tumpuan juga turut diberi bagi mengekang kemasukan pendatang asing dapat izin parti dan menangani kemasukan ramai-ramai pelarian Rohingya khususnya dari laluan laut. Ketua Polis Kedah Datuk Zainuddin Yaakob berkata pihaknya mengenal pasti banyak lorong tikus di sempadan Malaysia, Thailand selain Langkawi, Kubang Pasu dan Alustar. Sehubungan itu, pihaknya akan terus bekerjasama dengan agensi dan jabatan penguatkuasaan yang lain bagi memastikan sempadan negara tidak dibolosi. Jadi kita yang penting sekali enforcement satu hal, yang kedua adalah untuk kita mendapatkan maklumat daripada orang awam. Saya minta orang-orang berhenti daripada menjadi tali barut kepada mereka. Sama ada tuan-tuan berada di perairan, tuan-tuan berada di pintu masuk, tuan-tuan berada di pintu lorong-lorong tikus, tuan-tuan, saya percaya tuan-tuan mempunyai maklumat yang penting yang patut disalurkan kepada pihak polis. Jadi kita nak mereka ini bertanggungjawab bersama-sama. Jelasnya pada majlis penyampaian sumbangan Polis Diraja Malaysia PDRM di dataran Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kedah di Alustar.